belakang gitu biasanya. Uy, mana? Oh, God. Oh, aduh. Cek macam cek guru.
cek Google. Kampung apa? Dengan ditumbuk. Kalau dah buat video, macam mana nak save lagu? Kalau gambar, dah tahu lah. Nak edit tu je. Nak edit tu je. Nak edit lagu je. Macam mana?
buat TikTok. Oh, God.